Assalamualaikum. Kali ni aku nak baiki steam iron Philips GC8616. Masalah iron ni tak keluar wak. Jadi jom kita buka dan cek apa masalah. Bila aku on, boiler ni tak rasa panas langsung. Jadi mungkin ada masalah pada boiler lah. Kita cek boiler dulu. Terminal boiler duduk bahagian bawah. Dia ada dua terminal. Jadi kita cek guna mode resistor ohm. Ini kita cek lah boiler ni okey ke tak lagi. Okey, OL lah. Tak ada bacaan lah. Jadi boiler ni dah rosak. Okey, yang ni aku nak cek supply ke boiler. Ada tak supply? Sepatutnya dia dapat 240 lah. Okey, supply ada, boiler tak panas. Dan kita cek bacaan boiler tak ada bacaan. Jadi confirm lah boiler ni dah rosak, kena tukar baru. First kita cabut dulu valve. Yang ni nut saiz 14. Ini kita buka je dia punya nut ni dan bawa keluar valve ni lah. Okey, sebelah valve tu itu hose air yang bawa air wap lah, bawa wap ke tapak iron. Ini dia punya hose. Hose ni nanti kita cabut. Sebab dia susah sikit lah nak cabut masa ni. Jadi aku biar dulu, nanti kita cabut. Wayar ke valve ni cabut juga. Wayar ke ni lah. Sebab dia ganggu nak buat kerja nanti, nak cabut boiler. Nak cabut hose pump ke boiler ni, kita pusing dulu klip ni. Pusing ke atas. Dia punya bahagian bawah, kita pusing sampai dia ke atas lah. Dekat klip tu dia ada macam besi bengkok lah, supaya klip tu kemas. Jadi kita kena bengkokkan dia jadi tegak semula dan baru boleh tanggal dia punya klip ni.
Sekarang kita nak cabut skru dekat boiler ni. Ada 3 skru. Kita buka dulu skru ni. Bila dah cabut boiler, barulah kita cabut hose dekat valve ni. Wire bumi boiler ni cabut juga, dan wire dekat power board tu ada 2 wire, wire merah dengan wire biru, kita cabut juga. Dan soket thermistor itu pun kena cabut. Okey, boiler dah cabut. Yang sarung tempat buang air ni dengan penutup tu kena cabut lah. Kita nak guna semula nanti dekat boiler baru. Okey, yang ni boiler baru. Kita cek dulu bacaan boiler okey ke tak. Bacaan boiler okey. Kita cek thermistor okey, ada bacaan. Jadi kita pasanglah dekat air. Getah safety valve ni kita nak pakai semula. Jadi cabut dari boiler lama, kita pasang dekat boiler baru.
Klik hose yang kita cabut tadi, yang ni kita tukar dengan yang baru. Yang baru ni pakai skru lah, lagi senang nak ikat. Boiler dah siap pasang, jadi kita try test. Okey, wap pun dah keluar. Itu saja perkongsian kali ini. Terima kasih.